Apa kabar semua? Negara nak bankrupt pun kita masih baik lagi. Saya pada malam ini ingin memulakan ucapan dengan merakamkan penghargaan dan tahniah kepada 1.2 juta rakyat Malaysia yang berani menandatangani deklarasi rakyat baru-baru ini. Mengapa saya rakamkan penghargaan dan tahniah? Kerana rakyat Malaysia hari ini tampil ke depan menandatangani satu dokumen yang penting, bukan dengan imbuhan ataupun sogokan seperti BRIN, tetapi 1.2 juta rakyat Malaysia ini cekal berani tampil ke hadapan walaupun mereka berdepan dan mengundang satu risiko yang cukup besar daripada pemerintah yang sedang nazak pada hari ini. Sebenarnya keberanian seperti inilah mendorong kami semua termasuk NGO untuk terus bersatu bagi menjana perubahan, menyelamatkan Malaysia, menyelamatkan rakyat dan memulihkan ekonomi negara kita insya-Allah. Minggu lalu kita berada di Pulau Pinang. Minggu sebelumnya di Kedah. Pada malam ini kita berada di negeri Selangor. Pulau Pinang dan negeri Selangor merupakan dua buah negeri yang merupakan kubu kuat reformasi rakyat negara Malaysia. Mari kita menyingkap sejarah apakah yang telah menyatukan kita semenjak tahun 1998. Pada ketika itu kita ketepikan kepentingan peribadi, kita ketepikan latar belakang politik. Rakyat Malaysia tanpa mengira kaum, agama, latar belakang, bersatu dengan satu tekad, iaitu untuk melakukan reformasi dalam negara ini bagi menyelamatkan negara Malaysia yang tercinta. Sebenarnya kesepaduan inilah yang telah mencipta kebangkitan rakyat pada ketika itu, yang tidak pernah berlaku dalam sejarah politik negara dan telah berjaya merubah landscape politik Malaysia pada ketika itu. Dan pada malam ini saya bersyukur kita mengulangi semula sejarah tersebut, di mana rakyat Malaysia tanpa mengira kaum, tanpa mengira ideologi politik, bersatu untuk menyelamatkan Malaysia dan menuntut Najib turun segera daripada tampuk kepimpinan. Boleh? Saudara, tonight we renew our faith with destiny. Ini yang disebut oleh Nehru pada malam pengisytiharan kemerdekaan India, di mana rakyat bersatu untuk membebaskan diri daripada kerosakan dan kemusnahan. Kita bersatu pada malam ini untuk turunkan Najib. Tetapi kita ingat kita tidak boleh berseorangan dalam perjuangan itu. Tetapi kita juga tidak pernah menganggap hanya dengan turunnya seorang Perdana Menteri reformasi boleh berlaku. Lihat sebelum ini, apabila Tun Dr. Mahathir memberikan laluan kepada Tun Abdullah, negara masih tidak selamat, negara masih kucar kacir. Bila Tun Abdullah turun naik Najib, lagi parah. Sebab itu tuntutan kita, tekad kita, deklarasi kita, kita mahu Najib turun daripada tampuk pemerintahan. Reformasi akan dibina
yang selari dengan hasrat rakyat Malaysia untuk mencipta sebuah negara Malaysia yang gagah, yang aman, yang makmur, yang selamat bagi semua rakyat. Tuan-tuan, kita harus membawa mesej ini. Kita mahu mesej kesepaduan ini dibawa daripada stadium tertutup Shah Alam ke gelanggang utama di Sungai Besar dan di Kuala Kangsar. Seperti yang dinyatakan oleh Dato' Ambiga tadi, gelanggang ini penting. Tidak ada maknanya kita berhimpun pada malam ini, tetapi kita gagal meyakinkan rakyat di Sungai Besar dan Kuala Kangsar. Inilah masa dan ketikanya rakyat di kedua-dua kawasan ini diberi peluang sekali lagi untuk menyaksikan perubahan yang besar. Dan saya yakin kemenangan rakyat di Sungai Besar dan Kuala Kangsar adalah mesej yang cukup jelas. Najib mesti berundur. Najib must go. Tetapi saya juga nak ingatkan, kita akan turun ke Sungai Besar, kita akan turun ke Kuala Kangsar bukan dengan fitnah, bukan dengan tohmahan, bukan dengan serangan pribadi, bukan nak tumbuk orang itu dan orang ini. Sekarang menteri kabinet pun dah jadi gangster, nak tumbuk orang itu, nak tumbuk orang ini. Mari bertumbuk dengan rakyat di Sungai Besar dan Kuala Kangsar. Kalau menteri boleh bersifat gangster, apakah kita boleh meletakkan harapan kepada Malaysia dan kabinet yang ada sekarang? Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, kita turun di Sungai Besar dengan fakta dan rekod kejayaan kita. Kita telah melakukan reformasi di Selangor, reformasi di Pulau Pinang, rakyat telah bangkit, kita ada success stories. Semalam saya sudah berkampung di Sungai Besar selama 3 hari. Saya bersedia untuk turun ke Sungai Besar. Siapa juga bertanding di Sungai Besar, kita mesti menang dengan besar dan bergaya insya-Allah. Saya lihat bagaimana keperitan orang Sungai Besar yang berada di desa, di kampung, kosar hidup yang tinggi akibat pelaksanaan GST. GST dilaksanakan kerana pengurusan ekonomi yang curang, sistem ekonomi dan pengurusan kewangan yang curang. Maka kita telah menunjukkan keupayaan negeri Selangor bukan kerana by election. Kita telah melaksanakan banyak dasar-dasar pro rakyat yang mengangkat martabat rakyat di negeri Selangor. Antaranya ialah pembiayaan skim mikrokredit hijrah yang telah kita biayai seramai lebih 23,000 peniaga kecil dengan kos yang dikeluarkan oleh kerajaan negeri RM116 juta. Dua hari yang lalu kita serahkan RM7 juta di daerah Sabak Bernam untuk membiayai 1,247 peniaga. Tuan-tuan, kalau RM7 juta boleh membantu dan menolong 1,247 orang pekerja, bayangkan kalau saya ada RM2.6 bilion. Berapa ramai yang kita boleh tolong rakyat Malaysia. Sebab itu kita perlu bawa perubahan. Kita harus turunkan Najib supaya kerosakan dalam negara ini mesti dihentikan. Jangan tunggu pilihan raya yang ke-14. Najib mesti turun sekarang dan kita nak gantikan dengan seorang Perdana Menteri yang mempunyai jiwa reformasi, yang berani bawa perubahan demi rakyat, demi Malaysia. Selamatkan rakyat, selamatkan Malaysia. Reformasi! Reformasi!
Malaysia. Undur Najib. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.